Majlis Peguam Malaysia serta semua pengamal undang-undang disaran bertindak mengikut lunas undang-undang termasuk ketika memberi kefahaman serta pencerahan sesuatu perkara kepada masyarakat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata, kerajaan duka cita apabila terdapat sesetengah pihak cuba membuat tafsiran tentang undang-undang mengikut selera sendiri seolah-olah bertujuan meraih populariti dalam kalangan rakyat. Menerusi kenyataan, beliau berkata sebagai badan profesional, Majlis Peguam diyakini tetap mendukung prinsip keadilan dan kedaulatan negara serta akan terus menentang usaha-usaha memesungkan kehendak undang-undang. Ia terutamanya ketika negara sedang berada dalam keadaan getir dengan penularan berterusan wabak COVID-19. Pada masa ini, negara berada dalam suasana darurat dari segi undang-undang apabila Yang di-Pertuan Agong berpuas hati bahawa suatu darurat besar yang sedang berlaku yang mengancam keselamatan, ekonomi dan ketenteraman awam di dalam persekutuan. Maka berdasarkan peruntukan perkara 150-1 baginda telah mengisytiharkan proklamasi darurat pada 11 Januari berkuat kuasa sehingga 1 Ogos depan. Untuk itu diharap langkah kerajaan yang menumpukan aspek-aspek kesihatan, ekonomi dan sosial difahami sepenuhnya demi kebaikan individu, komuniti dan negara keseluruhannya.